Tak ada lah ni, talian strip mana ada jagung saya. Durian ni dia lekut. Jalan tu macam cowboy kat depan. Buat pun dah. Jangan. Dia mula dari kutu tu. Yobe ya, jadi. Boleh yobe bro. Cannot give that. Brother? Okay, okay. Pukul, brother. Yes, yes. Kalau cuma beri panai tu.
Cek gobul. Chị là gì? Rồi. What is this, bro? Hello. It's my new obsession. Yeah, think it's not even a question. Think on the lips of your lover.